musim durian tiba lagi. Raja buah ini boleh dikatakan antara makanan kegemaran sebahagian besar rakyat Malaysia pelbagai bangsa. Sesetengah spesies durian seperti Musang King boleh dikategorikan sebagai makanan mewah bila harganya boleh mencecah ratusan ringgit sebiji. Tidak dapat dinafikan, durian merupakan sejenis buah yang kaya dengan pelbagai zat dan mineral untuk tubuh kita. Antaranya adalah vitamin B1, vitamin B2 dan vitamin C, selain turut mengandungi serat, potasium dan kalsium. Tapi korang tahu tak, ada beberapa makanan dan minuman lain yang boleh membahayakan kesihatan jika kita nikmati serentak atau pada selang masa yang singkat dengan durian. Peringatan ini penting kepada korang yang mempunyai masalah kesihatan, terutamanya yang berkaitan dengan jantung. Untuk mengelakkan perkara yang tidak diingini berlaku semasa atau selepas menikmati buah durian, cuba semak senarai makanan dan minuman berikut. Kopi tidak boleh diminum semasa makan durian kerana sifatnya yang mempunyai kadar kafein yang tinggi. Gabungan durian dan kopi boleh meningkatkan tekanan darah dan kadar degupan jantung. Selain itu, suhu badan juga akan meningkat jika kedua-duanya dinikmati serentak. Durian boleh menyebabkan suhu badan menjadi panas, tapi ketam pula dipercayai dapat menyejukkan suhu badan dengan kadar segera. Perbezaan sifat yang ketara inilah yang menyebabkan keduanya tidak sesuai dimakan bersama. Selain itu, kedua-duanya mempunyai kadar kolesterol yang tinggi yang tidak baik untuk kesihatan. Minuman berkarbonat mempunyai kadar gula yang sangat tinggi. Bayangkan kadar gula itu dimasukkan ke badan kita bersama durian yang juga tinggi tahap kemanisannya. Ini boleh menyebabkan tekanan darah dan juga membahaya kepada pesakit diabetes. Selain itu, minuman berkarbonat juga mempunyai kafein yang tinggi di mana kesannya sama seperti kopi. Terung adalah sayuran yang bagus untuk kesihatan, tapi sifatnya yang dipercayai dapat meningkatkan suhu badan yang sama dengan durian menyebabkan dua makanan ini tidak sesuai dimakan secara serentak. Peningkatan suhu badan yang drastik boleh membahayakan tubuh kita. Susu juga tidak boleh diminum semasa memakan durian. Ini kerana kandungan sulfur pada durian juga dimiliki oleh susu. Ini membuatkan tubuh kita diisi dengan sulfur yang banyak secara serentak. Situasi ini menyebabkan tubuh kita tidak dapat berfungsi secara maksimal untuk mengeluarkan atau menghancurkan toksin. Daging lembu atau kambing yang bersifat memanaskan badan boleh menyebabkan peradangan dalam tubuh jika dimakan bersama atau dalam selang masa yang singkat bersama durian. Jadi jangan jadikan durian sebagai pencuci mulut selepas korang makan daging lembu atau kambing. Satu kajian saintifik mendapati buah yang mempunyai bau menyengat seperti durian mengandungi kandungan sulfur tinggi yang boleh mengganggu pencernaan alkohol yang diminum. Jadi jangan sesekali meminum alkohol bersama durian untuk memastikan kesihatan kita selamat. Jumpa lagi dalam segmen Info Wilayahku akan datang. Jangan lupa follow page Facebook dan subscribe channel YouTube.